Orang tak puasa tak boleh makan sama. Orang tak puasa tak boleh makan sama. Betul-betul. Kenapa pula? Kenapa pula? Sebab kau kan dah kenyang. Sebab kau kan dah kenyang. Tak seronoklah macam ni. Tak seronoklah macam ni. Tak boleh puasa, tak boleh pergi sekolah. Tak boleh puasa, tak boleh pergi sekolah. Tak boleh makan sama-sama. Tak boleh makan sama-sama. Duduk rumah kan seronok. Duduk rumah kan seronok. Kau tak ada, tak seronok. Kau tak ada, tak seronok. Upin, marilah makan sekali. Upin, marilah makan sekali. Aku pun tak seronok kau tak ada. Aku pun tak seronok kau tak ada. Tak puasa pun tak apa. Tak puasa pun tak apa. Betul ni. Betul ni. Betul. Banyaklah ragam kau berdua. Banyaklah ragam kau berdua. Allahu akbar. Allahu akbar.